Tapi saya nampak daripada laporan lawatan Datuk Seri Anwar ke kawasan-kawasan Bumi Putera, adalah sambutan 200-300 orang. Tapi setengah daripadanya orang datang daripada luar, daripada tempat-tempat itu. Jadi nampak saya sambutan di tempat-tempat itu mungkin kurang daripada apa saya nampak yang diberi kepada mosquito party yang pernah ada di Sarawak ini 20 tahun, 30 tahun dahulu. Okey. Dulu lain cakapan dia semasa dia dalam kerajaan. Sekarang lain cakapan dia. Rekod Datuk Seri Anwar dengan negeri Sarawak tidak begitu jelas, menunjukkan betapa banyak, berapa kuat simpati beliau dengan negeri Sarawak. Dulu duit kita dah diberi kerajaan pusat di bawah jagaan beliau untuk buat universiti, Universiti Nimas. Kita terpaksa mengadakan bangunan temporary lebih daripada 10 tahun kerana Anwar ambil duit itu nak kasih di tempat lain. Bagi saya, orang macam itu saya tak percayalah. Kalau dia janji, janji dia masuk telinga. Satu telinga dan keluar sebelah telinga. Nombor dua, banyak projek-projek yang beliau telah janjikan dengan rakyat di Kuching ini, satu sen pun tak keluar, ditunaikan. Nombor dua. Nombor tiga, di luar negeri dia cakap, wah, dia tak setuju. Sarawak patut ada tanaman kelapa sawit di kawasan-kawasan Payak. Sebenarnya di Sarawak ini, kalau tak kawasan Payak, kita tak dapat memulai skim penanaman kelapa sawit kerana tak ada rakyat yang dapat, cukup rakyat diam di satu tempat tu. Jadi kalau ini orang Melayu, kalau dia tahu Anwar, Datuk Seri Anwar ni objek di dunia luar, tak mau, dia marah dengan Anwar. Kena banyak kampung-kampung di tepi laut tu semua dapat lebih makmur kena ada kawasan estate yang baru yang memberi mereka bentuk kehidupan yang lebih lebih makmur lagi. We need a good federal government that understands the process of development and sometimes leapfrogging the kind of development that we need. And I think to the people of Sarawak, I would say, let's elect experienced leaders and leaders that have been brought up in the kind of development planning, development execution, as has been inbuilt in our system, that has been adopted by various leaders, refined from time to time by various prime ministers, but never actually suffering any setbacks. And so I expect the best people are the people in Barisan Nasional today to do this one. I don't think anybody from the opposition has got that kind of long-term view and practical experience. Even if they can settle a lot of the scoreboards that I see coming up, if they were to come into power for the first 2 or 3 years, they come into power. Kita mahu Perdana Menteri yang paling baik. Tapi di pihak federal saya nampak, rakyat di sini sudah mempunyai satu keyakinan bahawa dalam ada calon-calon nak ingin nak jadi Perdana Menteri, baik daripada pembangkang, dan dibandingkan dengan Perdana Menteri sekarang ini, orang Sarawak ada kata jauh pakwi lah. Jauh sekali perbezaannya. Jadi saya rasa
saya menyokong Datuk Seri Najib dan Tan Sri Wahyudin sepenuh hati kita, kerana kita tahu mereka akan dapat menjaga pemerintahan Malaysia lebih daripada siapa yang lain, termasuk Anwar lah.